بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbi ajma'in subhanak la ilama lana illa ma 'allamtana innaka antal al 'alimul hakim rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'di maddah yang ke-17 Telah berbicara Sidi syekh Muhyiddin abu muhammad abdul qadir gilani radhiyallahu ta'ala anhu di madrasahnya pada hari Jumaat. 14 Zulqa'idah. Tahun 545 Hijrah sebagaimana berikut. Jangan fikirkan sangat dengan rezekimu itu. Kerana tuntutan rezeki itu buat dirimu lebih berat daripada tuntutan kepadanya. Jadi jika engkau dapat rezeki hari ini, jangan fikirkan tentang rezeki hari esok. Sebagaimana engkau sudah tidak indahkan lagi hari semalam yang telah berlaku yang telah berlalu. Jadi hari esok, engkau masih belum tahu apakah rezeki itu akan sampai kepadamu atau tidak. Sibukkan dirimu dengan hari ini. Dan jika engkau kena Allah Azza wa Jalla, saya engkau akan sibukkan dirimu dengan Allah Ta'ala daripada menuntut rezekimu. Jika engkau sudah kenal Allah Ta'ala, agak mudah perkara ini akan menahanmu dari meminta kepadanya. Sebab siapa yang kena Allah Ta'ala akan keluh lisannya. Orang arif billah. Sentiasa bisu lisannya dan yani lidahnya bila berhadapan. Dengan Allah Azza wa Jalla sehingga dia kembalikannya untuk bekerjakan masalah manusia. Bila dia sudah kembalikannya kepada mereka, barulah kebisuan lidahnya dipulihkan oleh Allah Ta'ala. Sehingga orang itu dapat berbicara semula kepada manusia. Nabi Musa alaihissalam Ketika dia menjadi pengembala kambing, lisannya agak berat untuk mengatakan sesuatu dan selalu tergagak-gagak. Apabila Allah Azza wa Jalla hendak kembalikannya kepada manusia, diilhamkan Musa AS untuk memohon pembetulan lisannya. Sebagaimana yang diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, وَحْلُ الْعُقْدَةً مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ Bukakanlah simpulan di lidahku, supaya mereka senang memahami percakapanku. Seolah-olah Musa alaihissalam berkata, dahulu bila aku di kampung ketika aku mengembala kambing, aku tidak perlu kepada lidahku untuk diperbetulkan. Sekarang aku sudah ditugaskan untuk menyampaikan risalah pada manusia dan berbicara kepada mereka. Maka aku perlu pada lidah yang fasih. Lalu Allah Taala menghilangkan simpulan yang berada di lidahnya. Musa AS pada masa kecilnya dapat berbicara dengan 90 kalimah yang jelas fasih dan dapat difahami orang padahal anak-anak kecil yang lain hanya dapat berbicara beberapa kalimah sahaja dia sangat ingin berbicara banyak di hadapan Firaun dan istrinya Asiah padahal masanya belum tiba lagi sebab itulah Allah takdirkan dia menelan bara sehingga bara itu telah mengeluarkan isannya muslim dan muslimat penonton yang dirahmati Allah sekalian bila Allah Ta'ala mengisytiharkan dan menjelaskan pada semua hambanya bahawa tujuan matlamat diciptakan oleh Allah untuk beribadat. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُ Tidaklah kamu diciptakan oleh Allah Ta'ala melainkan untuk beribadat kepada Allah. Sama ada jin ataupun manusia. Maka ibadat ialah sejumlah perintah dan larangan Allah Taala. Ya Allah Taala tetapkan melalui nabi nabinya alih Wasallatu Wassalam dan melalui kitab yang diwahyukan. Dan Allah Taala menetapkan risalah yang terakhir penutup lalu risalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyempurnakannya dengan wahyu penutup yang Al-Quran Al kali. Maka di dalamnya majmu'atun minal awamir wan nawahi sejumlah perintah Allah dan juga larangan Allah. Yang ini dinamakan sebagai ibadat, yang ini ketaatan. Setengah para ulama menyebut ibadat ialah semua perkara yang dinamakan kebaikan. Apapun perkara-perkara baik yang Allah Ta'ala perintahkan, maka ia adalah dinamakan sebagai ibadat. Maka Allah Ta'ala menyatakan dalam hal ibadat dan ketaatan pada hambanya, Allah menjamin rezekinya. Bahkan rezeki akan mendatanginya lebih daripada ajal mendatanginya. Ketika mana kita bekerja di satu syarikat yang telah ditetapkan portfolio kita, bidang tugas kita. Maka bila majikan dah beritahu kita akan mendapat sejumlah gaji atau mendapat habuan, maka kita tak akan tanya lagi. Kita kerja je kerja. Sampai bulan kita pun dapat gaji. Kita kerja sampai bulan kita akan dapat gaji. Tanpa kita rasa bimbang apa-apa. Tuan-tuan masuk dalam syarikat, tuan-tuan masuk dalam government, tuan-tuan masuk dalam mana-mana badan yang bayar gaji. Tuan-tuan masuk, tuan-tuan tak bimbang apa apa. Tuan-tuan cuma fikirkan kerja. Saya kena selesaikan ini, selesaikan ni, Maka bulan tuan-tuan dapat gaji. Kalau itu sistem manusia yang tuan-tuan percaya. Kalau itu sistem yang menjadikan kita merasa aman. Kita merasa tentera. Hatta ke mana kita meninggalkan pasangan kita. Meninggalkan anak-anak kecil kita. Kita tak rasa bimbang apa-apa. Bagaimana ayah-ayah, ibu-ibu meninggalkan anak-anak kecil mereka demi untuk bekerja. Pergi kerja jauh-jauh. Kadang berbulan bawa balik. Penuh keyakinan. Dia akan mendapat bahagian dia bawa pulang pada keluarganya. Dan menikmatinya. Kalau sistem manusia itu kita boleh percaya. Sehingga kita sanggup tinggal anak bini kita. Bahkan kita sanggup meninggalkan sebahagian kebiasaan kita. Keseronokan kita. Kalau orang ajak ngeteh, jalan melancong tak boleh, saya ada kerja. Saya minggu ni saya kerja. Biarlah ditawarkan apa pun bentuk hiburan tak boleh, saya kerja. Nanti balik kerja boleh. Lepas kerja, kita boleh kira. Dan isteri kita pun faham, suami kita pun faham, dia tak pernah ajak kita Buat sesuatu ke mana kita sibuk dengan urusan kerja kita. Bagi tahu kita kerja. Dia tak ada fikir pun. Saya katakan tadi bahawa itu sistem manusia bina. Maka kita lupa sunnatullah yang Allah tetapkan pada hamba ni. Dia sebut dalam hadith Allah Ta'ala telah mencatat kullu makadir setiap ketentuan hamba-hambanya semenjak 50,000 tahun lepas. Yang semenjak 50,000 tahun sebelum mereka diciptakan oleh Allah Ta'ala. Yang dimaksudkan mereka diciptakan bukan pada jasadnya, pada ruhnya. Karena kita dalam penciptaan kita ada dua peringkat. Pertama, diciptakan ruh kita. Dan ruh ini dihimpungkan di satu tempat. Dan Nabi Adam AS telah diperlihatkan semua ruh zuriat keturunannya. Semua dia tengok. Sebelum ruh ini dimasukkan ke dalam jasad yang telah sempurna. Melalui proses penghamilan yang menjadi sunnatullah. Roh kita ini sudah dihimpungkan semua. Daripada selepas Kemana Allah menciptakan Adam. Dan Adam dibawa melihat semua roh-roh anak zuriat keturunannya sampai hari kiamat. Maka dia melihatnya. Artinya sebelum penciptaan roh kita semua telah ditetapkan 50 ribu tahun sebelum itu. Segala ketetapan kita. Lalu datanglah roh tadi ditiupkan dalam janin. Dalam perut ibu. Maka di refreshkan lagi. Dia hantar malaikat bagi mencatat kembali suatu yang telah dicatatkan. Lezkinya, ajangnya, apakah dia atau celaka amalannya. Dia boleh beramal sekat mana, banyak-banyak. Jadi tetap dengan Allah. Sebab so, ini sunatullah. Kalau Allah menurunkan satu perintah yang mudah beribadat kepada ku. Dalam tuntutan Allah Ta'ala beribadat kepadanya amat mudah. Jangan menyengutukan aku. Yang lembah sembah selain pada aku. Para Nabi yang salatu membawa dakwah yang amat mudah. Jangan sembah berhala. Jangan sembah selain Allah. Itu je. Dan sembah Allah. Bukan benda yang susah untuk dipahami. Bila bercakap tentang satu perkara, bukan ada dua, tiga, jenis empat. Nabi SAW dan para Nabi alimus salatu bercakap tentang satu benda je. Sembah Allah. Jangan menyungutkan Allah dengan sesuatu pun. Walakad ba'afna fi kulli ummati rasula ani'budullah wa shtanibu ta'ud. Kami telah setiap umat itu rasul. Mereka cuma mengajak sembah Allah dan jauhi segala syirik pada Allah yang dinamakan sebagai ta'ud. Ta'ud sama ada memberi maksud berhala, memberi maksud syaitan, memberi maksud sembuhan selain daripada Allah. Itu makna ta'ud. Ia ni kata ta'ud ini ialah sikap melampau manusia bila mana mereka menyembah selain Allah. Kata kita dalam muamalah kita, kita ada perangai yang kita sebut melampau. Anak-anak kita kita terima dia nakal, tapi jangan nakal melampau. Dalam hubungan suami isteri kita terima bahawa isteri kita, suami kita tu nakal. Dalam benda yang dibuat kita tak suka, kita panggil nakal. Tapi jangan melampau. Dalam guruan kita, kita bergurau, boleh bergurau. Kita terima gurau, tapi jangan melampau. Maka Allah Taala menyebut orang yang menyembah selain Allah ini golongan yang melampau. Melampau. Kenapa melampau ya? Kerana Allah ciptakan dia, Allah bergezeki pada dia, tiba-tiba dia menyembah sesuatu yang tidak menciptakan. Atau golongan Kristian yang menyembah Nabi Isa. Ditanya cuma satu soalan, apakah Nabi Isa yang menciptakan alam? Mereka kata tak. Maka Allah Taala menyebut konsep tentang makna ketuhanan wa huwa yakhluq wa la yukhlaq Allah itu mencipta, bukan dicipta Allah sebut konsep ini bila orang tu bercakap tentang Tuhan satu isu orang kita tanya apakah dia menciptakan mereka menyembah berhala satu soalan apakah ia menciptakan atau mereka diciptakan kalau mereka diciptakan maka terbatal ketuhanan-Nya automatik siapa pun kau Oh ni orang hebat tak. Apakah dia menciptakan atau dicipta? Dicipta maka ia makhluk Yang mencipta itu Allah Atau kita katakan yang menyembah Nabi Isa Pun tidak berkata Nabi Isa menciptakan Kerana ia tak ada sifat Tuhan Dan tidak ada makhluk yang boleh menciptakan Sehingga Allah Ta'ala mencabar hamba-hambanya dalam menekankan tentang makna ketuhanan yang amat jelas amat jelas. Hada khalqullah. Fa'aruni min duni. Inilah ciptaan Allah. Bawakan kepada ku ciptaan yang dilakukan, yang dicipta oleh selain ku. Maka kita pun sebut cipta. Apakah dia yang mencipta matahari? Kalau bukan Allah. Bulan. Kalau bukan Allah. Dan lain-lainnya. Baik Allah juga telah menetapkan rezeki. Bila kita tahu ini Tuhan. Apa maksud Tuhan? Yang menjamin rezeki. Sebab itu dalam hati kita kena ada tu billah, percaya pada Allah. Bila Allah Ta'ala menentukan rezeki seseorang, tidak ada yang menghalangnya. Walau dia tak ada mak ayah, yatim piatu, terbuang, rezeki ditentukan. Maka dia akan dapat rezeki. Mungkin yang terbuang ini yang diberi rezeki lebih banyak. Mungkin. Walaupun tanpa penjagaan mak ayah dia. Maksudnya dia anak yatim. Lahir-lahir ayah dia tak ada. Kemudian mak tak ada. Kemudian tak ada penjaga. Letak kat asuhan. Kenapa Allah bagi rezeki lebih banyak? Ada yang dijaga oleh ibu ayah jutawan. Mak jutawan, ayah jutawan. Tapi rezeki ini telah ditentukan banyak ni. Dia tak jutawan. Kerana Allah memberikannya. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatuhum. Demikian kami bahagi-bahagikan kehidupan mereka antara mereka. Rezeki. Oleh kerana itu, hamba Allah, Allah Ta'ala ajar, jangan bimbangkan rezeki sehingga lupa pada tuntutan terhadap pemberi rezeki iaitu yani menyembah Allah. Artinya orang-orang yang meninggalkan solat. Meninggalkan peraturan Allah demi mencari rezeki, dia melakukan kesilapan yang besar. Sebab itu disebut dalam hadis Nabi SAW. Fa'innahu la yunalu ma'indahu bima'siyatihi. Sesungguhnya tidak akan dicapai apa yang ada di sisi Allah yang rezeki Allah. Dengan cara bermaksiat kepada dia Maka Allah Ta'ala menyatakan Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'mini. Baqiyah, yani kurni an Allah, rezeki Allah. Lebih baik kepada kamu kalau benar kamu beriman. Ayat ini cerita kaum Nabi Syuaib. Kaum Nabi Syuaib bila mereka berniaga, mereka tipu. Untuk mendapat untung yang banyak. Timbangan, sukatan, menipu. Sebagaimana ia menjadi sebahagian daripada satu bentuk ilmu perniagaan yang diajar melalui cara barat. Kerana dalam cara barat atau dalam cara orang kapi, perniagaan itu bererti keuntungan apapun cara itu hal Kalau dalam perniagaan barat mereka tidak mengambil kira cara, mereka mengambil kira untung. Untung ke tak untung? Maka untung boleh. Jalan. Dalam Islam, Al-Ghayatul la tubarrirul wasilah. Matlamat tidak menghalalkan cara. Betul kita nak untung. Tapi cara dia Termasuk barang yang dijual Termasuk cara marketing Termasuk akad yang dilaksanakan Ini diambil ambil kira Ketika mana Nabi Allah Shu'aib Shu'aib islam juga seorang peniaga Kerana untuk melawan golongan yang korup ini Dia mesti berada pada level mereka Untuk memahami Kalau Nabi Allah Shu'aib bukan peniaga Dia takkan faham macam mana orang peniaga menipu Kerana kita nak memahami sesuatu kita masuk atau kita punya ilmu tentang hal itu. Maka Nabi Allah Nabi Allah Syah juga berniaga. Dan dia tak rugi berniaga. Dia pun untung. Dia tak ada masalah. Dia pun buat para dagangan, dia berniaga macam orang lain. Supaya tidak ada jawapan bagi orang yang kata, tengok kamu, sebab tu kamu tak untung, kamu tak menipu. Maka itu tak ada hujah. Kata ternyata Nabi Allah Syah berniaga, okey. Lalu mereka menganggap untuk menipu itu satu lebih yang yang menguntungkan. Maka tu ayat ini melalui pesanan Nabi Allah Shu'aib, baqiyatullah. Baqiyah dalam bahasa Melayu baki. Lebihan daripada modal yang kita nak yang dia makan untuk. Kita kan bila berniaga, dia mesti lebih pada modal kita. Contoh modal RM100 dan dah target isi rm setengah dapat 50 tu. Dia panggil baqiyah. Dia punya profit. Maka kalau kamu cari profit dengan menipu Allah dan menjaga perintah Allah, maka kamu akan menunggu kehancuran. Tapi kalau kamu mencari profit yang dibenarkan oleh Allah, yang disebut oleh Allah, wahallallahu al-bayyam, Allah menghalalkan jual beli yang berasaskan keuntungan. Dengan cara tak menipu orang pun, mengikut perintah syarat. Baqiyatullah khairul lakum in kuntum mu'minin. Lebih baik kalau kamu benar orang beriman. Akhirnya benar kaum Nabi Allah Shu'aib dengan penipuannya mereka nasihatkan oleh Allah seolah-olah mereka tak pernah punya harta. Tentang kita dah sebut dalam muhasabah kematian. Harta ini cuma amanah bukan milik kita. Kita dah beritahu lihat ketika mana kita diganggu atau harta kita mula berkurangan, kita akan minta dengan Allah, Ya Allah tambahkan rezeki. Kali ini milik Allah. Ketika mana kita tiada apa-apa, kita berdoa kepada Allah. Even nyawa kita pun. Ketika mana nyawa kita terancam, kita kata, Ya Allah panjangkan umur, selamatkan. Kerana ini milik Allah. Kalau nyawa itu bila Allah SWT rezekinya. Maka Nabi SAW mengingatkan kita supaya kita tidak pernah mencari rezeki dengan menipu. Bukan dengan meninggalkan perintah Allah. Bukan dengan mensyirikkan Allah. Rezeki itu akan datang kepada kamu. Sebagaimana datangnya ajal kamu. Bahkan dia akan datang lebih hebat daripada ajal kamu. Apa maksudnya? Dia sebut dalam hadis Tabrani ni. Yang sanak yang baik. Bila Nabi SAW menyatakan rezeki memburu kamu. Lebih hebat daripada ajal memburu kalau Kadang-kadang seringkali bila kita bercakap Kita tak ada rezeki, kita kata Habis dah saya, mati dah saya Saya rasa tak ada apa macam baik mati Tiba-tiba hidup balik Berapa kali kita cerita buat mati Maka tiba-tiba datang rezeki Menyelamatkan kita balik Menyelamatkan kita balik Demikian manusia bila dia tak ada rezeki Dia rasa dia akan mati Dah berpuluh kali mati Bisnes jatuh, mati saya Dia kena buang kerja Mati saya dia pun fikir nak bunuh diri. Kena diceritakan di China, bahkan banyak negara. Bila seorang pun, se bila seorang lelaki, dia kahwin, tiba-tiba anak dia ni adalah masalah kesihatan. Dan dia tak mampu menanggung kos kesihatan anak dia. Hospital, kos operasi ataupun pembedahan. Akhirnya apa dia buat? Dia bunuh diri. Lalu tinggallah istrinya memikul beban tersebut. Dengan anak yang kecil, dengan anak yang sakit. Tapi Allah jadikan perempuan ni lebih yakin berbanding suami dia. Dan lihat bagaimana Allah jadikan rezeki. Kadang-kadang kita rasa rezeki itu orang lelaki macam lebih kuat dalam struggle dalam berkorban. Kadang-kadang perempuan lebih kuat daripada lelaki. Lelaki dah give up. Lelaki perempuan ni meniaga jalanan untuk menanggung kos operasi atau pembedahan anaknya. Dengan begitu kuat dan dia mampu menanganinya. Dia besarkan anak dia. uruskan kepada Suami dah, dalam lemah bunuh diri. Kerja bangunan bunuh. Bunuh diri. Kerja hujan Mati. Kita lihat setiap kali manusia rasa rezekinya terancam. Dia rasa nak mati. Bagaimana Allah Ta'ala menjadikan rezeki itu datang. Tengah kita rasa macam tak datang. Datang. Tengah kita rasa macam sempit. Dia luaskan. Tengah kita rasa macam tak ada, lapang Tiba bersinar kembali. Dia Yang disebut dalam hadis Bahawa rezeki datang lebih kuat daripada ajal kamu. Ajarkan bukti rezeki itu tetap datang. Seorang bertanya pada Ali bin Abi seorang yang berada pada tempat yang terkurung, seumpama penjara. Macam mana rezeki dia datang? Terkurung dalam penjara. Tak boleh buat kerja, tak boleh buat apa. Dia kata Ali bin Taala anhu akan datang rezeki dia sebagaimana datang kematian kepada dia. Macam mana kematian boleh datang? Tuan-tuan ada tak tempat kematian tak boleh datang? Kita akan kata tak ada tuan duduk mana pun kematian akan datang. Even di istana dengan bodyguard. Luar dan dalam. Dengan pakai baju besi. Dengan segala alat kelengkapan. Kematian akan datang. Bila sampai waktu. Sebagaimana yakinnya manusia kematian itu akan datang dan apa juga situasi demikian rezeki. Dia akan datang. Sebab itu lihatlah perjalanan hidup kita bagaimana Allah menjamin rezeki kita. Dan rezeki anak-anak kita. Kita kira kita ukur macam ish. Macam anak nak anak 10 orang, tu anak usah anak ni banyak ni banyak ni akhirnya kita menjalaninya dan anak-anak kita membesar tak pernah anak kita tak makan ataupun suka mendapat rezeki alhamdulillah maka ini yang ajar oleh Syekh Abdul Qadir membina keyakinan kepada Allah bila kamu dapat rezeki hari ini jangan fikir esok sebagaimana kamu lupa kami semalam tentang apakah kita bercerita rezeki yang dulu-dulu yang sudah kita melewatinya kalau tuan tak ada umur 60. Yang dulu ada cerita tak? Ada saksa cerita esok-esok. Bagaimana awak dah selamat melaluinya? Dan awak tidak yakin dengan apa yang awak akan laluinya? Awak sudah punya jaminan berpuluh tahun sehingga hari ni rezeki awak. Tiba-tiba nak menjalani esok, kita mula, eh, macam mana esok ni? Awak umur berapa? Kalau awak umur dua hari, awak boleh cakap benda tu. Umur dah 60 tahun. Berarti 50 tahun lebih. Hampir 60 tahun. Rezeki awak jalan macam biasa. Sehingga hari ini awak bimbang esok Maka ini tak masuk akal Bagi orang yang berfikir Kali itu Allah Ta'ala menyebut dalam banyak ayat Al-Quran Bagaimana perlu Seorang hamba meyakini rezeki Allah Ta'ala akan datang Supaya apa? Supaya dia tidak meninggalkan ibadat kepadanya Kali manusia sentiasa berkata Saya sibuk sebab tu saya tak lagi mesti Saya sibuk sebab tu saya tak lagi baca Sibuk apa? Sibuk untuk cari Kata kita sebut sibuk-sibuk ni Sibuk ni boleh menghasilkan duit wae ama secara segera atau secara potensinya saya ada meeting orang tu meeting ada lah. meeting ni kalau jadi boleh dapat duit saya ada jumpa sekian-sekian ni kalau okey dapat projek maka kita pun akan sibukkan dengan semua benda yang kita akan dapat duit sehingga kita mengabaikan apa yang utama beribadat kepada Allah bukan apa yang menjadi kemuliaan kita di sisi Allah taala maka orang ni dia kena faham kalau kamu cuba mempercepatkan rezeki dengan cara meninggalkan perintah Allah dan lain-lain kamu tak akan terhasil. Dan kalau kamu dah tak dapat pun dia tak akan mencukupimu dan tidak akan memberkatimu. Dan dia tidak akan menambahkan pahalamu dan kedudukanmu. Melainkan menambah azab dan murka Allah Ta'ala pada mu. Sebab itu, tuan-tuan kita ni dalam kesibukan kita cari duit. Depan kita ada perintah Allah. Barangkali di hadapan kita ada mu'ayyah kita. Yang dia tanggungjawab kita sebagai seorang anak. Kalau ikut nak cari duit, tak terjaga mak ayah kita. Kalau kita lihat ibu ayah tanggungjawab. Maka kita korbankan kesibukan yang menghasilkan duit demi untuk menjaga ibu ayah. Maka orang ni Allah berjadikan berkat lagi rezeki dia. Demikian juga di hadapan kita mungkin ada orang susah. Yang saya kena tolong, saya nak pergi kerja awal ni. Nak kerja Ibu tengok orang isi dia, tak apalah, nanti bos marah. Tapi bila fikir ni nyawa kan. Mungkin saya lewat kerja, dia marah-marah macam tu je. Tapi nyawa ni kalau hilang mungkin tak ada ganti maka saya buang berhenti maka saya selamatkan contoh selamatkan datang pejabat memang bos marah bos marah tapi tidak menjejaskan bukan akan mengangkat lagi darjah rupa-rupanya lambat kena tolong orang kerana kita lihat prioriti dan hebat lagi bila yang kita tolong tu punya anak bos dah lambat anak bos semuanya tu bayangkan orang ni apa kemuliaan bagaimana mu'amalah dengan Allah lagi lah ini urusan Allah bila seorang berbuat urusan Allah Sehingga menimbulkan kesibukan Yang mereka berkata mendatangkan rezeki Tetap hati-hati bila tuan-tuan bercakap Sibuk dalam mencari rezeki Sehingga di hadapan kita Urusan pemberi rezeki sebenarnya Depan kita ni urusan pemberi rezeki yang sebenarnya Yang Allah suruh Allah beritahu. Lalu kita belakangkannya, maka akan kita lihat akibatnya bagaimana. Yang benar-benar bagi -benar rezeki pada kita Allah. Siapa pun tidak boleh mengalah. Dan siapa pun tak boleh tambah kalau Allah tak tentukan banyak. Dan keyakinan ini menjadikan seorang hamba Allah tidak meninggalkan ibadat. Dan tidak akan terfikir dua kali bila berhadapan antara perintah Allah dan perintah manusia. Dia tak akan fikir tidak saya fikir. Kalau buat perintah manusia, saya perintah Allah. Kalau saya buat perintah Allah, nanti tak dapat ni. Abuan dunia. Sehingga dia lupa Allah lah pembeli dunia. Karena Allah yang memilikinya. Maka kalau orang ni jelas kepercayaan, keyakinan pada Allah. Dia tak perlu untuk berfikir dua kali. Dia sudah tahu jawapannya. Tetap pelajar yang bijak. Pelajar sudah yang mengetahui jawapannya. Walaupun bila tanya soalan, walaupun ada pilihan A, B, C, D, dia dah tahu jawapannya. Dia tak mahu. Ingat ni macam sama? Tak. Itu belum cemerlang. Kalau saya pelajar cemerlang. Kalau soalan tu objektif, sebut objektif. Dia ada pilihan A, B, C, D, E. Lima pilihan. Kemudian dikecilkan A, B, C, D. Tentang saya bila pelajar pintar, Tanya soalan saya tak akan teragak antara A dengan B. Saya tahu jawapannya A. Jawapannya B. Saya terus akan menjawabnya. Kerana Saya pinta. Maka saya pun dapat keputusannya. Demikian juga kita bila benar-benar hamba Allah. Kita pinta memilihnya. Ni ke ni? Tak saya tahu. Ini. Ini Ramadan datang. Saya nak pilih kesibukan Ramadan atau kesibukan dulu. Saya akan pilih Ramadan. Dan ini janji Allah. Ini kemuliaan Allah tetapkan. Yang saya mengurangkan kesibukan urusan duniawi saya yang menghalang nilai Ramadan untuk dimuliakan dan dihormati. Maka saya tak akan fikir, nak ni ke nak ni? Tak saya akan kata Ramadan. Jawapan saya Ramadan. Jawapan saya bukan lain pada Ramadan. Kalau saya kata ini Ramadan, ya Ramadan saya jawab. Tapi ni ada yang lain ni, ada raya, ada sekian-sekian, saya jawab Ramadan. Jawapannya, A e, Ramadan. Maka saya tahu itulah jawapan yang betul. Maka demikian keyakinan Seorang pada rezeki Allah. Dia tahu nak jawapan betul dalam tindakannya. Dia. dia tak akan teragak-agak. Tidak akan terjejah rezekinya. Bila benar jawapannya. Bila benar dia dengan Allah SWT. Wallahu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.